Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua anak-anak pada petang ini? Ustazah harap pada petang ini anak-anak uh, berkelapangan untuk mengikuti slot pembelajaran e-murabi uh, at KPM. Ustazah pada pagi petang ini bersama dengan Ustazah itu Ustazah Ruslina binti Muhammad dari SK Durian Burung Kuala Terengganu. Okey, nak tahu tak anak-anak? Pada peta ini kita ada satu slot, satu tajuk yang sangat menarik untuk kita pelajari. Nak tahu? Okey, bersama-sama dengan ustazah. Okey, pada sebelum itu Uh, kita akan membaca doa dahululah. Kita akan membaca doa supaya pembelajaran kita akan diberkati oleh Allah SWT Jadi okay, sama-sama anak-anak kita tadahkan doa supaya kita mendapat keberkatan daripada Allah untuk pembelajaran kita pada petang ini. Sama-sama ya kita uh, berdoa. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. امين امين يا رب العالمين. Usazah harap anak-anak pada petang ini Dah bersedia dengan buku teks Sebagai rujukan buku tulis Untuk menulis isi-isi penting Yang akan Usazah sampaikan pada petang ini Sebelum itu Usazah jemput anak-anak Untuk mengikuti satu video ini Untuk kita terus Uh, mengetahui apa dia tajuk pada petang ini. Okey seterusnya pada tajuk kita petang ini iaitu ha, kita akan tengok dulu ya. Okey hmm, cuba saksikan. agaknya apa yang anak-anak fikirkan berkaitan dengan video yang kita tonton sebentar tadi. Kat sini ada Ustazah tunjukkan apa dia yang berkaitan dengan kematian, yang berkaitan dengan bagaimana kita berada di tanah perkuburan. Itukah tajuk kita hari ini? Okey, kita nak tahu apa dia yang berkaitan dengan video yang Ustazah tayangkan sebentar tadi iaitu kehidupan kita selepas kita meninggal dunia iaitu tadi Ustaz Zahada uh, terangkan ada tunjukkan saya tak terang lagi tau Ustaz ada tunjukkan suasana macam mana uh, tadi kita di syurga gambaranlah uh, gambaran di syurga gambaran di neraka itu adalah perkara yang kita tidak dapat ketahui kita tidak dapat lihat dengan mata kasar. Jadi nak tahu apa dia ya? Kita kita tengok apa dia. Okey. Okey. Ha okey, yang ni kita kita dah tengok tadi sekejap. Okey. Beriman dengan samiat. Ha iaitu tajuk kita hari ini iaitu beriman dengan samiat. Apa itu samiat? Jadi kita kena tahu apa itu sam iyat. Okey, sebelum itu, di akhir pengajaran nanti Ustaz harap anak-anak uh, dapat mengetahui objektif pengajaran. Semoga anak-anak dapat uh, menyatakan. Yang pertama menyatakan pengertian sam'iyat berserta Dalil. Ha, mesti tahu apa itu sam'iyat, apa itu dalil sam'iyat. Yang kedua, menerangkan maksud meyakini perkara sam'iyat. Hukum berserta contoh yang berkaitan. Dan yang ketiga iaitu mencadangkan tindakan yang perlu diamalkan di dalam kehidupan seharian kesan dari meyakini perkara Sam'iyat Okey Ustazah harap anak-anak uh, uh, semua memahami apa dia objektif pengajaran kita pada petang ini. Okey kita akan tengok apa itu uh, Sam'iyat Okey. okay, sebagaimana di dalam buku teks uh, terdapat contoh-contoh Sam'iyat yang perlu kita ketahui sebelum Ustazah masuk secara uh, detail terperinci kita kena tengok dulu apa dia samiyat. Okey contoh samiyat iaitu yang pertama syurga. Okey kita tengok eh. Yang pertama ini syurga. Okey yang kedua malaikat. Yang ketiga ialah sirot. Apa dia sirot nanti saya akan terangkan. Okey alam barzah. Apa itu alam Barzah seterusnya pada Masya. Okey sini pada Masya. Seterusnya Mizan. Ha. Kemudian soalan Kubo dan seterusnya Hari Kiamat. Okey ini di antara perkara-perkara yang tergolong di dalam Sam'iyat. Okey apa itu Sam'iyat? Okey kita akan tengok seterusnya apa itu Sam'iyat. Okey. Sam'iyat, pengertian Sam'iyat, apa dia? Okey, Sam'iyat Sam'iyat ialah perkara yang tidak dapat digambarkan dengan akal dan paca indera manusia Ia hanya dapat diketahui melalui Al-Quran dan Hadis Maknanya Sam'iyat ni kita tak tahu Kita hanya dapat melalui Al-Quran dinyatakan di dalam al-Quran apa itu syurga tadi apa itu neraka apa itu uh, sirat dan sebagainya. Okey, seterusnya kita akan tengok pula berkaitan dengan uh, apa yang seterusnya. Ah, okey, hukum. Hukum beriman dengan samiat Okey, hukum beriman dengan sam'iyyat Okey, kita wajib beriman dan meyakini perkara-perkara sam'iyyat Dengan menjadikan keimanan kepadanya sebagai asas Membentuk diri menjadi seorang Muslim Yang dikasihi dan yang diridoi oleh Allah Apa dia anak-anak? Hukum dia beriman dengan sam'iyyat Okey, Ustazah nak cuba anak-anak uh, tulis kat ruangan cek Live chat, apa itu hukum sam'iyat? Okay. Hukum sam'iyat tadi ialah wajib, bukan sunat, bukan harus uh, Ya, yeah, uh, kerana kita wajib mempercayai dan betul-betul yakin Bahawa sam'iyat, perkara sam'iyat Contoh sebagaimana yang Ustazah nyatakan tadi Ada dan kita akan Melaluinya selepas berlaku hari kiamat Yang pertama tadi, selepas kematian Kita akan uh, meneroka alam baru Kita akan memasuki alam baru Iaitu alam bazaar ha, Itu ialah uh, sam'iyat Perkara sam'iyat, contoh sam'iyat Yang kita perlu ketahui sebab kita uh, dah tak nampak hanya orang yang meninggal sahaja tahu apa itu yang berlaku di dalam alam kubur kita sebagai manusia yang berada di dunia ini tak tahu apa yang terjadi sama ada uh, macam mana kehidupannya uh, gembira ke susah ke sakit ke kita tak tahu hanya kita ketahui di dalam al-Quran dan hadis sahaja orang yang melakukan dosa akan diazab di dalam kubur. Okey, seterusnya kita akan uh, tengok apa dia ha, dalil. Dalil uh, kita beriman dengan Uh, sam'iyat. okey apa dia dalil kita beriman dengan samiyat okey bismillahirrahmanirrahim allazina minu bil ghaib surah al baqarah ayat 3 maksudnya iaitu orang-orang yang beriman dengan perkara perkara roi. Jadi tadi perkara roi belah ya anak-anak sebagaimana yang ustazah bagi tahu contoh tadi benda yang kita tak nampak tapi diceritakan di dalam al-Quran. Okey, faham ya anak-anak? Okey, surah apa yang ustazah nyatakan tadi? Ustazah baca, boleh tulis kat ruangan chat. Okey, sebelum itu ustazah akan terangkan so, sebelum ustazah terangkan ustazah nak tadi anak-anak tulis anak-anak tulis surah apa yang berada uh, yang ustazah telah baca tadi. Ha dalil sam'iat. Nanti lepas ni ada soalan tau. Ha ada soalan yang berkaitan dengan sam'iyat. Ha okey. Jadi ustazah nak anak-anak tulis kat ruangan live chat apa dia dalil nakli uh, dalil akli uh, ke dalil nakli dalil nakli yang berkaitan dengan samiyat okey yang pertama um, uh, iaitu alam barzah apa dia alam barzah okey alam barzah ialah alam kubur yang dihadapi oleh semua manusia sebelum dibangkitkan kelak pada hari kiamat dalam alam maya ini semua manusia akan didatangi oleh uh, malaikat mungkar dan nakir. Uh, malaikat ini datang dan menyoal ahli kubur sama ada uh, si mati itu dijanjikan nikmat ataupun azab yang bergantung kepada amalan mereka semasa mereka hidup di dunia. Uh, ingat tu anak-anak, takut tau. Siapa tak takut Aa, cuba kat tangan, siapa tak takut nak masuk alam barzah? Barzah pun takut kan? Seorang-seorang, kita dah tak ada teman Hanya kita bersendirian sahaja Di dalam alam barzah Okey, takut tak anak-anak? Takut Kalau kita takut, kita sentiasa ingat kepada Allah Ingat kepada kematian Okey, seterusnya Kita akan Uh, tengok pula, ah uh, ini ialah gambaran, gambaran di mana selepas manusia kita dicabut nyawa oleh malaikat, uh, malaikat apa, uh, malaikat apa? Boleh tulis, uh, siapa yang mengambil nyawa kita? Uh, Okey, jadi mesti uh, bila malaikat datang menyempat kita malaikat Israel datang menjemput kita maka kita akan Ditarik dikeluarkan roh daripada badan dan kita akan Disemadikan ke dalam uh, kubur iaitu di alam barzah ini contoh Dia ya okey seterusnya kita akan tengok pula pada masya Okey apa dia itu pada masya pada bola ke anak-anak tak, pada masa inilah satu tempat di mana berkumpulnya semua makhluk Allah yang dibangkitkan daripada kubur. Semua makhluk Allah ini akan dihidupkan semula dan dikumpulkan di sini untuk menerima pengadilan daripada Allah sama ada mereka ini melakukan perkara yang baik ataupun yang buruk di sebaliknya dalam sebuah hadis ada menceritakan tentang betapa seksa dan azabnya berada di pada masyarakat ini sehingga manusia ni ada yang ditenggelami peluh sendiri para rasul dan orang yang soleh saja berada dalam keadaan aman dan tenang. Okey, ini ialah gambaran ya. Ini bukannya sebenar. Ini ialah gambaran pada mahsyar. Okey, di mana padang yang luas, dah tak apa sahaja ada yang ada yang tinggal hanya padang eh, kalau kita dongak ke atas kepala kita hanya ada matahari sejengkal ada je di atas kepala kita. Ha macam mana itu? Panas tak? Mestilah panas kan? Kita sekarang ni musim begini pun kalau duduk kat luar tanpa dilindungi pokok, payung kita rasa bahang tu amat sangat. Jadi begitulah beginilah gambarannya. Hanya yang dapat menolong kita apa dia tadi Ustaz Zah beritahu? Amalan kita ya yeah, bagus amalan kita di dunia sama ada kita melakukan kebaikan atau keburukan kalau kebaikan banyak kita akan mendapat uh, ketenangan dan tergolong daripada orang-orang yang soleh di uh, pada masa okey seterusnya kita pergi kepada mizan Okey mizan tu apa dia ya Mizan ni ialah timbangan Amalan yang dilalui oleh Manusia Ya yeah, manusia juga akan Ditimbang Okey manusia juga akan uh, Ditimbang ha, Sebagaimana kalau kita pergi kat kedai kan ha, Okey kalau nak cukupkan uh, Timbangan seperti Gula, gandum kita pakai Alat penimbang tapi alat penimbangan Allah Subhanahu Wa Taala ini dinamakan mizan. Okey, timbangan seorang itu menjadi berat sekiranya amalan kebaikan dia ya, banyak di dunia mereka akan dimasukkan di dalam syurga. Kita tengoklah gambaran ya, kita akan tengok gambaran uh, mizan ni macam mana. Okey macam ni lah Bukannya mizan yang Allah Mizan Allah macam ni Tetapi seolah-olah Macam ni lah kita ditimbang Satu sebelah sini aa, Sebelah sini Katakanlah sebelah sini berat Sebelah sini ringan Yang berat ni neraka Maka Uh, manusia itu akan dicampak dimasukkan ke dalam neraka nauzubillahi min zali banyak-banyak kita beristighfar kepada Allah supaya Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita sama ada dosa yang kita sedari atau tidak sedari ya anak-anak jadi mesti kita uh, meminta ampun dengan Allah Setiap kali uh, tak panjang pun tak apa astagfirullah halazim astagfirullah halazim berkali-kali tambahan kita pula ni kita berada dalam suasana Uh, pandemi COVID-19 ni sentiasalah beringat dan bermuhasabah diri Allah. Jadikan sesuatu perkara itu ada hikmahnya. Jadi kita sentiasalah mengingati Allah, mengingati mati dan hari ini uh, kita uh, mesti Sentiasa mengingati perkara-perkara samiat Yang ini ada dosa, ada pahala dan sebagainya Bila kita melakukan kebaikan dan keburukan Okey, seterusnya kita tengok sirat Okey, apa itu sirat? Okey, sirat ni ialah kalau uh, kita nak faham Iaitu ialah titian Okey, kalau ke atas dunia ini kita panggil titian. Kalau yang kecil, kalau ada kat bendang-bendang tu kita sebut titian. Kalau yang besar itu ialah jambatan. Tapi sirat Allah Subhanahu Wa Taala ni kecil sahaja. Ah. Ha. Maknanya jika manusia melalui sirat ni berbagai-bagai bentuk keadaan dan a uh, gaya macam mana manusia nak uh, melalui sirat okey kita tengok apa yang dimasukkan dengan sirat sirat ialah titian yang menerangi neraka jahanam yang akan dilalui oleh semua manusia hanya orang yang beriman dan bertakwa sahaja akan berjaya melintasi titian ini dengan selamat untuk menuju ke syurga hadis nabi ada menggambarkan kepantasan melintas yang bergantung kepada amalan soleh semasa hidup di dunia yang akan melintas ni seperti kilat ada yang laju ada yang merangkak dan sebagainya jika ada yang ingkar kepada perintah Allah ini dia akan jatuh macam mana tu Uh, cuba tengok kita akan cuba gambaran sirat ni okey uh, itulah gambaran dia uh, ini bukan sebenar gambaran bagaimana kita akan melintas titian sirat ni di mana uh, kita akan lalui kalau mengikut amalan soleh memang lajulah uh, okey kalau tak soleh tu maksudnya nanti akan jatuh ah uh, okey akan jatuh ke dalam Uh, Kedalam sirak ni lah uh, Okey akan jatuh uh, Di bawah ni Okey bawah ni neraka tau Okey bawah ni neraka dalam Keadaan yang sangat panas Kita kalau kena api sikit pun Panas ya anak-anak Panas tak? Cuba uh, letakkan tangan kita Dekat tepi kuali yang Yang kita goreng sesuatu tu Panas tak? panaskan. Ha, begitulah juga dengan uh, titian sirat ni. Cuba bayangkan ha, uh, di bawah tu semuanya api. Oh, panasnya takutnya. Jadi uh, sekarang ni kalau kita berada di atas dunia janganlah asyik sebut panas. Panas kan? Ha, Kerana apa? Kita kena ingat Kepanasan di api neraka sangat panas Daripada apa yang kita rasai di dunia ini Okey, seterusnya Kita akan uh, pergi kepada syurga ha, Ini semua orang Uh, nak semua kita nak masuk syurga bila sebut surga, syurga ya semua uh, kita impikan sesuatu yang indah yang menarik kan okey syurga ialah tempat yang disediakan bagi mereka yang beriman bagi mereka yang beriman dan beramal soleh okey tempat syurga ini ialah tempat yang nyaman penuh dengan kenikmatan lagi satu mempersonakan dan ada air di dalamnya ada mata air ada sungai yang mengalir syurga, di dalam syurga ni dan penghuninya pula dapat menikmati rehat yang sepuas-puasnya dengan pemandangan yang indah jadi tak jemu okey sebut saja nak makan apa okey malaikat akan datang malaikat akan datang membawa keperluan yang kita perlukan. Okey, perhiasan kita pun cantik daripada emas, mutiara, siapa tak nak. Okey. Uh, ada Allah akan bagikan mahligai uh, macam kita duduk Orang-orang kaya kat atas dunia ni kan Ada uh, Apa Istana ha, Kita Allah akan uh, Allah akan hadiahkan juga Kita Istana Mahligai Bersesuaianlah dengan amalan Yang kita Buat Kalau kita tak beramal Macam mana kita nak dapat kan ha, Okay tak ada Okay seterusnya Kita tengoklah gambaran Okay Gambaran Di syurga inilah gambaran yang menarik lah kan Okay semua tapi okay, bila kita tengok gini, oh cantiknya pemandangan, air terjun apa semua. Ini hanya gambaran sahaja, sesuatu yang menarik, cantik. Manusia ni memang dia suka kepada sesuatu yang cantik dan menarik kan. Semua suka yang cantik kan Tak ada orang tak suka kepada perkara yang cantik Saya rasa semua nak yang cantik-cantik Okey seterusnya Kita akan pergi kepada neraka Okey kita tahu Sebut saja neraka ialah Satu tempat yang uh, Yang disediakan bagi orang yang menderhaka kepada perintah Allah. Mereka akan berada di dalam keadaan kepanasan di mana api itu menyala-nyala. Okey. Itu memang sudah tentu dan mereka uh, akan uh, merasa kepanasan yang teramat sangat dan sehingga tak ada satu tu pun yang menolong mereka. Hanya amat ibadat saja. Okey. Kita tengok gambaran neraka pula. Okey, sebut je neraka, okey Kita kalau dah tengok rentung itu memang kita akan takut Okey, Ustazah berharap untuk menjauhi daripada neraka ini Sama-samalah kita sentiasa uh, muhasabah diri Macam Ustazah katalah tadi, rajin melakukan amal kebaikan Okey, faham ya? Itu ialah gambaran-gambaran uh, tentang contoh-contoh perkara sam'iyat Okey, seterusnya kita akan Uh, masuk kepada kesan uh, Beriman kepada perkara sam'iyat ni Macam mana tu kesan? bila kita beriman dengan perkara sama'iyat ni yang pertama kita akan uh, hidup kita uh, akan diredoi oleh Allah Subhanahu SWT itu ialah matlamat hidup kita kita akan, kita mestilah nak uh, kehidupan kita diredoi oleh Allah Subhanahu SWT yang pertama apa dia? yang pertama menjadikan Al-Quran dan Al-Sunnah sebagai matlamat hidup kita okay. Okey, yang kedua mengisi masa dengan perkara berfaedah. Jangan sia-siakan perkara uh, tidak berfaedah. Okey, sekarang kita berada di dalam uh, rehat PKP tak rehat sangatlah kan. Ha cuma kita sentiasa beringat uh, melakukan perkara yang berfaedah di rumah dengan membaca Terutama jangan tinggal membaca al-Quran. Okey, seterusnya Ah, menjadikan manusia bertakwa Kita tahu kalau kita berpegang teguh kepada ayat Al-Quran Kita akan hidup di dalam ketakwaan Allah SWT Kita mestilah yang pertama yakin dengan Allah dan kekuasaannya Mesti yakin dengan Allah dan kekuasaan Allah SWT Yang kedua menginsafi uh, azab yang akan dinyatakan oleh Allah SWT dalam Al-Quran Dan seterusnya kesan Iman dengan perkara samian itu mentaati perintah Allah dan menjauhi perbuatan dosa kita mestilah uh, istiqomah melakukan ibadat fardu ibadat fardu tu mesti dilakukan uh, no uh, apa tiada kompromi uh, tiada pilihan Maksudnya, wajib eh uh, setiap orang Islam mengerjakan solat fardu dan ibadat-ibadat sunat. Kita mempunyai masa banyak dekat rumah, apa kata kita banyak melakukan perkara-perkara ibadat sunat. Yang kedua, menghindari maksiat dan sifat-sifat keji yang Allah larang. Tak maulah. Okey, seterusnya kita akan tengok kesan seterusnya iaitu melahirkan masyarakat yang cintakan kebaikan dan menghindari kemungkaran. Okey, yang pertama dalam masyarakat kita mestilah hidup tolong menolong dalam semua perkara kebaikan. Tapi Alhamdulillah di Malaysia kita ni kita tengok masyarakat kita ni sangat prihatin kepada uh, kepada Insan-insan uh, yang memerlukan pertolongan. Negara kita ni banyak memberi bantuan uh, sama ada di dalam negara mahupun di luar negara yang memerlukan pertolongan. Cuba kita tengok di Plastik baru ni kan. Ha, banyak uh, kita uh, uh, rakyat Malaysia ni menyumbang ke arah menolong melakukan kebaikan seterusnya bersama-sama mencegah kemungkaran. Kita tak boleh kata, "Eh, itu uh, bukan kerja saya. Ah, uh, itu kerja pemerintah tu. Ah, uh, bukan. Kita sama-sama bertanggungjawab mencegah kemungkaran." Okey, seterusnya. Okey, seterusnya akan uh, mendorong melakukan uh, sebaik mungkin. Aa, kebaikan membantu mereka yang memerlukan bersifat pemurah dan dermawan. Okey. Seterusnya, okey, ustazah nak anak-anak fikirkan dan aa, perhatikan situasi di bawah ini. Apa tindakan yang anak-anak akan lakukan sekiranya okey, sekiranya anak-anak sedang melihat apa yang uh, berlaku Contohnya lah uh, sedang kita berjalan-jalan okey kita nampaklah ada uh, seseorang yang uh, sedang ada dua orang ni sedang bertengkar kita bertengkar kita tak tahulah apa dia puncanya macam mana kita nak menghindari suasana begini uh, okey apa tindakan uh, anda apa tindakan anak-anak untuk meleraikan pergaduhan ini okey jadi ustaz nak Anak-anak fikirkan apa tindakan. Jadi Ustazah dah beritahu perkara-perkara sami'iyat kan? Jadi mesti kena tahu apa dia tindakan. Apa dia tindakan yang begini. Contohlah. Okey. Bagi bagi contoh bagaimana jika melakukan ini apa yang Allah akan uh, bagi ganjaran kepada kita. Okey. Bagilah contoh. Okey, contoh ya anak-anak. Okey, kita ni sebagai umat Islam dilarang daripada bergaduh. Jadi tak boleh melakukan pergaduhan ini kerana kita akan berbalik kepada kesan beriman dengan perkara samiyat tadi. Iaitu kalau kita bergaduh, aa, macam mana nak Uh, mengharmonikan masyarakat kita. Okey, masyarakat kita berada di dalam keadaan kucar gencik dan sebagainya. Kemudian, kita pula uh, akan uh, apa ni? akan diselubungi uh, rasa bersalah, rasa berdosa dan tindakan seterusnya bila berdosa itu ganjarannya apa? kita akan dapat ganjaran uh, azab daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita akan mengambil tindakan yang terbaik, meleraikan pergaduhan, memberi nasihat yang sepatutnya. Okey, tindakan kita begitulah jika anak-anak melihat adik keberkelahi kat rumah, okey. Uh, beri nasihat secara Baik. Okay. Pandu Kepada uh, Perintah yang Allah suruh Yang Allah uh, larang kita Apa yang perlu kita ikuti Dan apa yang perlu kita Tinggalkan. Okay Anak-anak. Ya okay. Jadi seterusnya Hmm um, Sebelum mengakhiri pembelajaran kita pada petang ini, Ustazah nak uji minda anak-anak dengan mengikuti okey satu okey uh, satu uh, okey ni satu uh, perkara samiat ni okey yang pertama siapa anak-anak tahu tak apa dia yang pertama ni okey perkara samiat ni perkara roy kita tak tahu kita tak nampak ha, uh, okey apa agak-agaknya Okey, apa agaknya? Okey, Ustazah tegai letaklah. Okey, contoh ya, huruf ada ke tak? Huruf, ha, okey. Eh, tak ada. Ni, ada tak? Ha, okey, huruf S. Okey, ada tak A? Ha, okey, S. Apa dia? Y, kan? Ha, okey, cuba, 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 cuba. Cuba letak dekat chat live. Okey, sure. Uh, Syur ga okey, okey, betul kemudian kita akan teruskan lagi kepada a uh, seterusnya okey yang tadi ialah sugar kan okey satu ni apa dia okey eh, s ni yang tadi juga ni a uh, ga ada apa ni okey ha uh, ni apa pakai kita tengok ah ha, kalau salah anak-anak dia akan keluar kepala macam inilah. Okey, ha kita tengok apa dia? Affe disebut neraka. Okey, itu ialah neraka ialah salah satu juga uh, perkara samiat. Okey. Seterusnya um, apa ni? Apa ni? Apa ni? Okey, kita tengok betul tak? Ah ha, huruf P ada A ada Pahala Okey, pahala ni benda kita tak nampak kan Okey, samiak juga Okey, ini ialah empat perkara Kalau kita melakukan perkara yang Allah larang Kita akan mendapat apa? Do ha, Akan mendapat dosa Okey, betul tak? Okey Haa, okey, submit Kita letak nama-nama Okey, contoh Okey, bila uh, kita dah betul semua, anak-anak dah betul, nanti uh, proof proof ni akan bagi sijil. Seronok oh, ni. Okey. Nampak ah uh, dapat sijil. Sekian, terima kasih daripada ustazah. Semoga pembelajaran kita pada peta ini memberi manfaat hmm. untuk anak-anak semua. Dan jangan lupa sebelum mengakhiri kelas kita, baca suratul sama-sama. Uh,